والصلاة والسلام على رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصحا للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين وأن تطلق به أن ألسنتنا وأن تفرج به عن قلوبنا وأن تشرح به عن صدورنا وأن تستعمل به أن أبداننا Birahmatika ya arhamar Walhamdulillahi rabbil alamin wa ba'du Hari ini kita sambung muka surat yang ke-22 eh? ha. Pertama wajib ikhlaskan cinta kepada Allah Ini tuntutan Tauhid Uluhiyah kepada kita Tuntutan yang pertamanya wajib ikhlaskan cinta kepada Allah tiap-tiap orang hamba. Janganlah mengadakan nid. Ini bahasa Arab nid iaitu mana sekutu atau syarik ya yang setanding dengan Allah. Yang setaraf dengan Allah. Dalam mencintai dengan kata lain ia cintakan sekutu itu sama dengan ia cinta kepada Allah. Dia sama tak boleh. Atau ia mengutamakan cinta kepada sekutu itu lebih daripada Allah. Siapa berbuat demikian ia termasuk ke dalam golongan musyrikin. Itu maknanya syirik. Itu maknanya syirik, syirik. Syirik ni maknanya ialah melakukan syirik. Mushrik, orang yang melakukan syirik. Kalau syarik, yang disekutukan. Jadi, jangan jadikan Allah itu baginya nid atau nazir atau mathil, tu bahasa seerti lah. Mana yang setaraf, yang setanding Dijadikan sebagai sekutunya nah, Itu tak boleh ya? Seperti cinta kepada manusia Sama dengan cinta kepada Allah Cintakan manusia lebih daripada Allah pun tak boleh Kita kasihkan pemimpin kita Contohnya sama taraf cinta kita dengan Allah. Kita katakan cinta aku kepada kepimpinan ni sama dengan cinta kepada Allah, syirik. Ataupun cintaku kepada manusia atau kepada pemimpin lebih daripada Allah, syirik. Atau cinta kepada negara. Dia kata cinta kepada negara macam cinta kepada Allah, tak boleh. Cinta kepada negara lebih cinta daripada Allah. Atau sama cinta dengan Allah Tak boleh ya? Syirik Cinta kepada pati Sama tarah dengan cinta kepada Allah Atau lebih daripada Allah Syirik Cinta kepada adat resam Sama macam cinta kepada Allah Atau lebih Syirik Cinta kepada kaum atau bangsa Sama macam cinta kepada Allah Atau lebih Syirik Dan sebagainya Sebab itu Kena belajar ilmu Tauhid kena faham setara mana cinta kita ni kepada sesuatu yang selain daripada Allah dan Rasul. Kalau setaraf atau lebih daripada Allah, maka kita kena tahu hukumnya adalah syirik. Ia tidak boleh kita melakukan yang sedemikian itu. kita kadang-kadang ada orang dicinta kepada negara, tanah air berlebihan. Semacam cinta kepada agama dia Semacam cinta kepada Allah Atau lebih daripada itu Ini yang dilarang Cinta yang tidak berbelah bagi Kepada negara dan tanah air kan? Seolah-olah Itulah besok yang boleh beri syafaat pada hari akhirat Bagaimana pula orang sebut Hubbul watan minal iman Pertamanya Hadis itu maksudnya cinta kepada negara Sebahagian daripada iman Bukanlah hadis Itu bukan hadis ya? Yang keduanya Ulama' huraikan Siapa-siapa yang mengatakan Cinta negara itu sebahagian daripada iman Sebahagian daripada sifat-sifat dan ciri-ciri iman Pun salah Tetapi ada sebahagian berpendapat pula Cinta kepada negara tidak menafikan iman Tidak merosakkan iman Masa bila cinta pada negara itu boleh merosakkan iman? Bila mana cinta itu lebih daripada Allah atau setanding dengan Allah Ta'ala? Ha, itu dia. Ha, itu jawapan yang kukuh. Untuk kita faham. Jadi tak boleh. Cinta kepada negara adalah sebahagian daripada iman. Kita jadikan dalil. Ini kan hujah. Ini adalah hadis dari Nabi SAW. Tidak. Tidak. Yeah. Ya? walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa aqadnahum kan ha. jadi betul Allah kata kalaulah penduduk negeri atau negara itu amanu beriman dan bertakwa beriman dan bertakwa nescaya kami akan bukakan ke atas mereka itu barakat daripada langit dan juga daripada bumi tapi ada yang mendustai akan perintah Allah Subhanahu wa taala kami akan hukum mereka kan dengan hukuman yang datang mendadak jadi maknanya kalau kita cintakan tanah air kita sebab berkat berkat yang Allah beri atas dasar penduduknya beriman macam kita kata sayangkan Mekah sayangkan tanah haram sebab di situlah Kaabah di situlah tempat kita kata Rasulullah SAW menerima wahyu tempat kelahiran Rasulullah SAW itu bukan sebab kerana cinta tanah air semata-mata tetapi disebabkan kerana cintakan bumi yang disanjung oleh Allah tanah haram yang disanjungi oleh Allah dan Rasulullah SAW pernah sebut innaka ahabbu ardillah ilallah kamu Allah merupakan tanah yang amat disukai oleh Allah Ta'ala Kalau aku tidak dihalau daripada kamu Aku tidak akan keluar ha, Jadi itu ada kaitan dengan iman lah eh, suatu cinta kepada tanah haram sebahagian daripada iman ha, itu ya sebab kaitannya dengan Allah Taala mengiktiraf tanah haram itu sebagai tanah haram dan dia adalah tanah mempunyai barakah. Jadi huraian ini panjanglah. Tapi kalau setakat nak kempen Cintakan negara tanah air Yang tak ada barakah kan? Yang banyak merekah Yang korupsi itu tak boleh lah kan? Dia tak ada kena mengena Sampaikan ada yang sayangkan negara-negara tu sekular Tak menjalankan undang-undang Islam Negara yang menentang Islam Yang banyak yang dilakukan di dalamnya kerosakan Oleh manusia-manusia ini Maka Kecintaan itu hilang sebab Mereka sendiri pun tidak mencintai Allah dan Rasul Bagaimana nak mencintai tanah air itu Kalau kita cinta pun Kita nak pulihkan dia Wa makana rabbuka liuhlikal qura Wa ahluha muslihun Surah Hud ayat 117 Dan Tuhan kau tidak akan memusnahkan Mana-mana negara atau negeri itu Sedangkan ahlinya penduduknya buat kebaikan Itu insyaAllah Allah tapi sebelum tu Allah Taala dah kata dah falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yahawna 'anil fasad fil ard illa qalilan mimman 'indaina minhum wa tab'al ladzina wa tab'al ladzina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin 216 depat tu 117 surah hud kalau tak lah umat-umat sebelum kamu itu orang yang cerdik pandai yang mencegah korupsi di atas muka bumi. Fasad tu korupsi lah. Kecuali sedikit dari kalangan mereka yang kami selamatkan daripada kemurkaan dan bala bencana. Sikit je. Banyak-banyak mufti. Mufti mana yang boleh cakap pasal JST? Haram. Hmm. Haa, tak? Hati itulah perumpamaannya Kan? Eh? Naysha 13 ke 14 mufti? 13. Kan? Eh? Haa? 13. ha. Berapa orang mufti dia yang berani? Illa. <laughs> kecuali qalila sedikit mimman anjayna minhum yang kami selamatkan nampak sebab tu Allah kata lagi dan yang mengikut orang-orang yang zalim ni ma utrifu fih mereka yang mendapat kemewahan dapat kereta dapat rumah pangkat gaji alon nampak ni Allah kata bukan saya kata ha Jadi sebab itu eh, yang kita nak cinta tanah air ni bila tanah air itu Allah ditegakkan atas dasar iman dan taqwa Menjunjung perintah Allah Taala, Maka pada masa itu keluar berjihad mempertahannya adalah syahid Dan syahid itu tidak syak lagi syahid, syahid fi sabilillah Dan qital ataupun peperangan itu merupakan peperangan jihad fi sabilillah ha, itu. Bunyi macam ekstrim tapi tak ekstrim Sebab Yahudi ini dianggap kita bila pertahankan negara Islam ekstrim tapi kau tahankan negara sekuler kan? kenapa pula tak anggap bagi ekstrim baik kita lihat firman Allah Taala surah al-baqarah 165 wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah tengok eh macam mana dapat perkataan nidri dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah nidda tandingan sebenarnya anda dan tu kata jamak dia punya kata singular lah masih ingat panggil singular nid selain Allah mana sebahagian manusia ada yang melantik atau menjadikan atau menyembah Tuhan selain daripada Allah nampak menjadikan selain daripada Allah satu tandingan satu sekutu yang sama powernya macam Allah sama kudrat kedudukan macam Allah Taala mereka mencintai nid itu Sebagaimana mereka mencintai Allah Tengok Dia setaraf standing Ada pun orang-orang yang beriman Sangat cinta kepada Allah Jadi nak letakkan cinta kepada Allah Lebih daripada segala-gala ni Memerlukan kepada mujahadah Memerlukan kepada Kesusahan Bukan senang Nak letakkan kasih Allah dalam diri kita Lebih dari segala-galanya kita tak nafikan fitrah manusia memang ada kasih kepada anak, isteri, kaum, keluarga, tanah air, harta benda semua orang ada fitrah. Itu normal. Tetapi jangan meletakkan kecintaan selain daripada Allah itu setanding Allah ataupun lebih daripada daripada Allah. Itu saja. Tak boleh. Ya. Ha? ha. Jadi kalau dia cinta selain daripada Allah itu mesti letak bawah daripada Allah. Itu syarat dia Di antara syirik akbar ni syirik yang paling besar Yang Allah tidak ampun dosanya Tengok Inna Allah hala Yaghfiru an yushraka bih Wa yaghfiru Maduna thalika lima yasha Wa man yushrik billahi Faqaddala dalalam ba'idah Tak silap saya 168 surah an-Nisa. Allah tak ampun dosa syirik Dosa lain bersyirik Allah ampun kalau Allah mahu jadi dosa ni dosa yang Allah tak ampun Melainkan dengan bertaubat ialah menjadikan bagi Allah nid Mudah-mudahan dengan dia bertaubat Allah terimalah tu saja Dan Dengan bersyahadatain mengucap dua kali syahadah Sebagaimana ia cinta kepada Allah Orang-orang ya? musyrikin kalau menurut kita tafsir dia kata apa Orang-orang musyrikin tu dia tahu Tuhan mereka ialah Allah Orang-orang musyrikin dia tahu Tuhan mereka ialah Allah mereka tahu Allah mencipta alam ni mentadbir alam ini. Dan mereka tahu semasa satu waktu di Mekah berlakunya kemarau, kemarau ni pun adalah kehendak Allah. Sebab tu dia suruh Rasulullah sendiri yang berdoa kepada Allah. Mereka tidak berdoa. Sebab mereka itu menyembah berhala. Mereka menjadikan makhluk sebagai Tuhan yang disembah. Kasih mereka, taatnya mereka, harapnya mereka dan doa mereka itu dipanjatkan kepada berhala-berhala tersebut maka bila dia sudah berdoa kepada berhala memohon hajat kepada berhala dia menyembah berhala berarti dia telah meletakkan Allah dan berhala itu setaraf setanding wal iazu billah wal iazu billah maka mereka dipanggil sebagai golongan musyrikin Maka sebab itu tidak boleh berdoa kepada makhluk. Memohon pertolongan kepada makhluk barang yang tidak boleh makhluk lakukan. Sesuatu yang makhluk tak boleh buat jangan kita minta syirik jadi syirik akbar. Minta kepada makhluk pada manusia supaya lepaskan azab kubur azab neraka tak boleh. Sebab benda ni yang Allah Taala je boleh buat. Yang boleh mengampunkan dosa Allah Taala. Yang boleh melepaskan daripada azab kubur, azab peneraka Yang memasukkan syurga Allah Ta'ala Maka kita minta kepada makhluk syirik Sebab so, makhluk tak boleh nak buat Minta dia bancuh kopi boleh Kan? Minta doktor tolong uh, cek sakit saya bagi saya ubat Tapi minta bagi sembuh tak boleh Sembuh ni Allah Ta'ala ni kerja ha, Doktor tak boleh ha, Itu yang kena faham ha, Minta pada jin tak boleh Sebab kita tak nampak dia Dan biasa kalau kita minta pada jin pun Benda yang mengangarut Benda yang tak boleh manusia buat Hanya Allah Ta'ala buat je. Tapi kita minta dia Pada makhluk yang raib ini Menjadikan dia sebagai khadam kononnya Padahal kita yang dikhadamkan oleh ni Pun tak boleh juga Maka perbuatan kaum musyrikin ni dipanggil syirik oleh para ulama' Disebabkan kerana mereka itu Telah menjadikan Sekutu, sekutu bagi Allah itu sekutu atau bahasa tepat ni bagi Allah itu sekutu yang setara standing dengan Allah taala maka mereka tahu Allah itu ada mereka tahu Allah itu mentadbir ingat saya cerita dulu kan bahawa sendiri, iblis itu dipanggil kafir bukan sebab tak percaya dengan Allah taala dia sendiri dipanggil tu Allah tu Tuhan rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun Tuhan ku tolonglah bagi aku umur panjang dan matikan aku besok sampai hari kiamat. Nampak? Panggil Tuhan juga, kafir juga dia akhirnya. Sebab kerana apa? Sebab kerana dia kafir sebab dia aba wastakbara, sebab dia enggan, kemudian dia takbur terhadap perintah Allah. Kenapa orang musyrik itu kafir? Sebab meletakkan setanding makhluk itu setanding Allah Taala. Pun kafir juga. Maka sebab itu kena faham unsur-unsur Ciri-ciri yang boleh menjadikan seseorang itu kafir Maka ini antara ini sebabnya ha, kan? Jadi siapa, siapa, yang belajar Tauhid ini selamat Mereka tahu lah dia, dia berakidah dia Bagaimana tergelincir akidah Macam mana akidah boleh selamat Bagaimana akidah boleh terancam Manusia diciptakan dengan bertamiat cinta kepada diri sendiri Itu normal Kan? Kita pun cintakan diri sendiri ni Jaga elok-elok, jaga kesihatan, jaga kecantikan, jaga penampilan ni, jaga diri sendiri lah Cinta kepada bapa, dia sayang bapa kita Dia membesarkan kita, menjaga kita, kita pun sayang Kita jaga bapa dia sampai lah akhir hayat dia Cinta kepada ibu bapa sama, anak pinak ya semua orang sayangkan anak Ni saya sayangkan anak ni balik daripada perak ni Ha, pergi tadi pukul 10.30 Dan pergi Ipoh ni Satu jam setengah duduk sana Hantar tu balik sini ha, Bayangkan saya kan? Berehat ke rumah pun bukan satu jam setengah je tang <tid> ha, Tak ha, Cinta kepada watan, watan ni tanah air, ha, negara, cinta kita, kan, setengah-setengah ha, orang, bila hari kemerdekaan, kibarkan mendera, kan, ha, tanda cintakan tanah air, ha, sebab tu orang Malaysia ni dia bagus, minyak naik bayar GST dia kata apa Jawapan dia apa kita masih lagi aman kita tak macam syria ha tu yang bagus tu kan ha bagus untuk mendapat markah E dalam peperiksaan kan <laughs> <laughs> ha, apa sikit kita masih lagi aman <laughs> itu yang pelik tengok tu bagus tu orang Melayu ni kan ha dia ada sifat dia husnuzon <laughs> sangka baik sepatutlah banyaknya anak orang Melayu kena colik nah tak lah <laughs> husnuzan sangka baik ha dia berarti dia belajar tasawuf tapi tasawuf bukan saya hina ilmu tasawuf tidak tak lah. ada yang pula buat fitnah kan <gadanya>, ustaz menghina tidak tasawuf tu betul lah kita belajar tersilap tersasar tasawuf sudah kan husnuzan tu jangan belajar husnuzan je kena belajar juga sifat berhati-hati Al <gadanya> Quran kata khudhu hizrakum kamu hendaklah berhati-hati kena berhati-hati satu masa kena berhati-hati Usnuzah ni kalau kena pada tempat dia betul. Dah tak kena tak betul lah. <gain> ha, ini dia. Ya? Ha, dan juga cintakan kepada harta benda. Semua orang kasihkan harta benda dia. Sebab itulah dia tak ada husnuzon. Letak kereta dia kunci lah elok. Kan? Tak payah kunci lah ke surau. Husnuzon je lah orang surau semua ni. Tak kan. Yelah dalam ni dia orang surau. Luar bukan orang surau. <gain> ha, Macam-macam dia buat kan. Dia buka kereta dia curi itu curi ni tu. Ha, ini dia. Ha, maka itu semua ada dalam diri manusia. Dan dalam diri manusia. Mengikhlaskan ibadat kepada Allah tidaklah bermerti menghapuskan tabiat semula jadi itu. Jadi tuan-tuan ikhlas beribadat kerana Allah. Tentu semua ibadat semua kerana Allah Taala. Semayang kerana Allah, puasa kerana Allah. Pendek kata semua ibadat semua kerana kerana Allah. Tapi adakah bila kita cintakan kepada perkara yang disebut dalam kitab ni menyebabkan cinta kita dan juga keikhlasan kita dalam ibadat itu terganggu tidak tidak sebab kita letakkan Allah lebih daripada segala-galanya lepas tu bila kita beribadat apa juga amal ibadat amal-amal perbuatan kita yang baik ni semua kerana Allah Ta'ala letak pula setara dengan kerana Allah tu dengan selain daripada Allah Ta'ala, ha, itu dia syirik tapi semua syirik itu syirik bukan akbar ni syirik asgar paling kecil khafi tersembunyi ha, macam mana orang dia buat amal kebajikan nak dapat title ada kan ha, dapat title ni pasal dia menderma lah sebab nak dapatkan title dapat nama dapat pujian atau menunjuk ha, itu salah tapi tak boleh katakan ani musyrik tak cuma dia fasik saja buat dosa dia ada buat dosa dia kena istighfar lah istighfar tapi kalau semua orang tak nak buat amal, takut riak, tu silap lah. Eh? Kenapa kau tak nak? Takut riak lah. Kenapa kau tak nak? Takut riak lah. Tak payah buat lah. Dah dosa pula. Tak ada amal. <gurlain> tak ada pahala pula. Baik. Dia kena bermujahadah dalam kes-kes seperti ini. Mujahadah lagi. Kenapa mujahadah? Niat kita cuba ikhlaskan, bersihkan semuanya kan Allah Ta'ala malah dituntut daripada mukmin supaya mencintai segala sesuatu di dunia ini selepas daripada mencintai Allah. Tengok. Mula-mula letakkan kasih pada Allah dulu. Yang keduanya barulah terpulanglah pada ibu bapa kita, isteri kita, anak-anak kita, kaum keluarga kita, saudara mara kita, tanah air kita. Tapi jangan letakkan yang lain daripada Allah lebih daripada Allah Taala ataupun setara dengan Allah. Nanti kelak bila katakan seruan mempertahankan agama Allah Nak menolak orang yang menolak Islam Kita tidak akan buat macam tu Maka letakkan cinta kita kepada Lain daripada Allah setara dengan Allah Ta'ala Saya tu ada orang kadang-kadang dalam berpolitik ni Dia sayang sangat pemimpin dia tu Walau pemimpin dia itu telah menentang perintah Allah, hukum Allah Agama ha, Itu je silap tu Itu boleh rosak akidah tapi bila kita sebut rosak akidah, dia akan cakap tu tafsiran kau sendiri, sebab kau pembangkang, nampak? Ha itu dia. Ha itu yang saya pelik tu. Lepas tu kalau orang masih duduk macam tu lagi, macam silap? Nampak? Ha, sebab tu bila mana kumpulan dia sendiri, dah lawan Islam pun dia akan sokong juga. Kan? Yeah. Lawan Islam dia akan sokong. Sebab apa? Sebab so, dia letakkan cinta dia kepada kumpulan dia tu lebih daripada Allah Ta'ala. Ha, itu hikmah jangan letakkan cinta selain pada Allah lebih pada Allah. Tu tu tak Islam tu ke depan. Islam tu ke depan. Orang tolak Islam, kita jangan sokong lagi dah. Kita pula bila tengok orang tolak Islam, kita pun tolak Islam supaya dapat sokongan orang. Eh jangan. <tuh> Silap. ini baru nama berakidah. Tapi sayangnya akidah ni macam mana orang faham. Ha, tu dia macam mana orang beramal. Dia dia, dia teori dia sedap mulut untuk bercakap, memang sedaplah dengar. Tapi bila praktikal habis. Ha ni masa kita belajar akidah ni bukan belajar je nak mempraktikkan. Eh orang ini sudah mentah hukum Allah dah, sudah turunkan dia, kita ganti yang lain. Eh jangan turunkan. Dia ni paling bagus, dia ni banyak memberikan uh, Usaha-usahanya dan juga jasa-jasa pada negara Ah, ha, cerita aku keluar lah Apa betul Indok Palu ke utara Keselatan, selatan ke timur barat cerita pasal beragama tapi kamu masih lagi menyokong yang batil nampak tiba-tiba suruh orang Islam bersatu pula sebab tak dasar nak agama padahal pemimpin kau sendiri yang lawan agama dulunya pemimpin kau yang telah menyerahkan tanah-tanah orang Islam kepada orang kafir ni di Kanada lah bukan di Malaysia di Kanada Malaysia tu taklah ada tapi sikitlah terasa pun sikit je tak terasa sangat Ha. Ini dia. Sebab ada ustaz ni tu. Dia pukul janang cakap. Kita akan kena bersatu tu dia. Kita akan satu akidah satu agama tu dia kan. Semua lain-lain parti je tu dia. Ya lah kau punya pemimpin tu banyak silap apa yang kau buat. Kau sokong lagi. Kau baca akidah ke Tanya balik. Ha. Ini dia. Tapi bukalah surah Hud balik 116. Tapi pasal tu lah Allah kata wattaba'alladzina zalamu ma utrifu fi wa kanu mujrimin. Dia masih lagi sokong dan ikut orang-orang yang zalim buat dosa. Sebab apa? Dapat kemewahan bila sokong mereka Walaupun mereka itu orang-orang yang berdosa nak buat macam no Ha Ini berkaitan dengan akidah. Ni berkaitan dengan akidah. Kasih siapa sekarang? Mesti kasihkan Allah kan. Bukti dia kasihkan Islam. Lebih dari segala-galanya. Ha itu dia tuan-tuan ya? Baik. Tengok tu, dia ni huraian lepas tu. Mencintai Allah hendaklah mengatasi segala kecintaan hingga ia sanggup mengorbankan segala kesayangannya demi fi sabilillah. Bila dia nak berjuang di jalan Allah, letakkan Allah di depan. Kerana mu ya Allah, kerana agamamu ya Allah, kami sanggup jihad fi sabilillah. Tapi yang lain tu belakang. Mana? Ini dia. Bila berhimpun kedua-dua cinta ini, cinta Allah, cinta manusia, cinta Allah, cinta Allah, cinta, Allah, cinta, Allah, cinta Allah, cinta negara tak Allah dulu. Allah kata jihad lawan-lawan fi sabilillah. Allah mengugut mereka yang mengutamakan cinta kepada perkara keduniaan lebih daripada mencintai Allah dan rasulnya. Nampak? Dia sebut rasul kan. نبراس بطي فرمانه قل ان كان اباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى Fatarabbasuhanta ya'ti Allahu bi'amrihi wallahu la yahdi alqaum alfasiqin At-Taubah 24 Katakanlah ya Muhammad Jika bapa bapa kamu anak-anak kamu saudara mara kamu mana adik-beradik eh Isteri-isteri kamu, keluarga kamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu khawatir kerugiannya dan rumah-rumah tempat kediaman yang kamu sukai adalah lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya. Maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Nampak? Orang munafik masa perintah jihad sampai mereka tak pergi berjihad sebab sayang mereka lah. Kenapa kaitan dengan bapak? Eh depan sana saf tentera musyrikin tu bapa-bapa kita. Takkan nak lawan. Eh ni Rasulullah perintahkan kau kena bunuh mereka walaupun kaum keluarga. Adik-beradik kamu. Oh tak nak. Patah balik. Bagaimana kita nak memerangi Mekah? Mekah tu adalah tanah air kami dulu. <tuh> tak boleh kamu cintakan tanah air lebih daripada cinta Allah dan Rasul. Tak boleh. Batu tu Hatib bin Abi Balta'ah Ketika mana hendak Menyampaikan satu surat kepada penduduk Mekah Bersedialah kalian Kerana Muhammad akan memerangi kalian Nampak? Dihalang oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jangan Jangan kau sampaikan surat ini Siapa yang bawa? Perempuan Ditangkap Siapa yang beri kamu? Hatib bin Abi Balta'ah Benarlah kata Nabi SAW kata Ali Maka dibawa Hatib bin Abi Hatib bin Abi Baltaah. Kenapa kamu takkan cinta kepada kaum kamu, keluarga kamu lebih pada Allah dan Rasul? Kenapa kamu sanggup bocorkan rahsia ini? Mempertahankan pertahankan kaum keluarga kamu. Yang buat main. Itu rahsia-rahsia seperti itu tak boleh dibocorkan. Sebuah negara Islam yang benar-benar Islam kita bocorkan rahsia depan musuh-musuh Islam. Tak boleh. Itu namanya tali barut. Bukan Taliban, tali barut. itu baru bahaya. Yang itu lagi bahaya, tali barut. Bekerjasama dengan Yahudi, dengan Nasara, orang kafir. Ah bagi tahu, ah cara nak masuk negara kami macam ni sini. Strategi nak dia pakai sekian Tak boleh. Jadi munafik boleh rosak iman tuan-tuan jangan buat main boleh rosak iman Bersama dengan orang kafir Menentang orang Islam dan Islamnya Menentang orang Islam atas Islamnya Bukan atas Melayunya <tiadari> Tak boleh nah, Itu dia Baik Dia takut Allah tu Allah kata ujung tu Kami Allah tak beri hidayat pada orang-orang yang fasik Dosa besar Letakkan kasih Sayang Kepada Allah Ta'ala tu dengan yang lain sama atau lebih. Tadi kita kajar uh, uh, apa ni syirik dalam ayat ni kata bawa fasik dia. Sebab tu kadang-kadang fasik dalam Quran tu bawa pada syirik. <tik> Kafir. Ha, uh, itu dia. Kenal tak ada. Ni kaedah dia gitu. Ini tak boleh dan tuan, tuan. Dan ni jaga akidah ni bukan senang. Semayang senang lagi. Nak puasa senang. Pergi umrah senang. Buat haji masih lagi mudah Tapi nak menjaga amal ibadah Daripada ditolak oleh Allah Semua orang tak perasan Semua orang tak ambil tahu bab-bab begini Sebab kemungkinan kurang diberi pendedahan ha, Ini dia ini Jaga iman, jaga akidah penting Jaga iman Jaga akidah penting macam mana kalau orang masuk parlimen boleh dihukum di kafe, setengah-setengah fatwa kata. Mana boleh di kafe pula. Dia masuk nak menentang, nak membetulkan balik sistem yang ada. Ini fatwa song Oh tak boleh jadi ahli parlimen. Kau kena angkat sumpah dalam parlimen tu di kafe. Mana pula. Dia mem mematuhi peraturan saja. Tapi dalam pada masa yang sama dia tidak menganggap itu adalah benar. Itu adalah batil. Dan dia akan menentang segala kebatilan. Tapi dengan seluruh yang sama juga dia akan menegakkan hak dalam negara dia. Hanya kena faham berbeza. Nampak tuan tuan. Eh? Longkang memang kotor tu tak, tak? Longkang memang kotor. Tapi kalau kita bersih longkang tu, tiba, -tiba air bersih mengalir. Dia bersih eh, dia. Tu je. Boleh kita kata longkang tu sentiasa kotor nanti. <laughs> kan? Boleh segi rasionalnya betul juga. Tapi segi logiknya dia boleh dibersihkan. Macam baju juga. Baju sama je, baju. Baju ni ada kali kita pakai bersih, ada kali dia najis ada kotor, ada kali kotor. So boleh bersih kan? Adakah dia benda yang bukan mutagayirat? Tak berubah tak? Benda boleh berubah. Nampak? Sebab itu dalam Islam, ada benda yang mutagayirat, benda yang boleh berubah. Ada yang sawabit, ada yang tetap. Ha, itu kena belajar. Kita kena tahu. Tapi bila kita hari ini, kita lihat banyak sangat elemen-elemen. Bukan elemen, aliran-aliran. daripada orang lain, yang kononnya dia rasa dia terlebih Islamnya, tapi dia memudah sangat mengkafirkan orang. Begitu mudah. Dia syarat dia kalau kita letakkan cinta yang semua tadi lebih pada Allah atau setara dengan Allah tu jadi kafir. Nah, Nampak? Apa? Ya. Tapi kalau menentang corruption, membetulkan segala yang mungkar, islah, tak apa. Wa ma kana rabbuka qura wa asluha muslihun. Sebab apa satu tempat itu masih selamat daripada kemurkan Allah, dimusnahkan oleh Allah sebab ada lagi penduduk dia buat kebaikan. Apa kebaikan? Amar makruf nahi mungkar. Itu selamat. Eh, kalau tak ada macam mana? Baik. Yang kedua wajib mengesakan Allah dalam berdoa. Ad-du'a. Kan? At-tauhid fi ad-du'a. Nah, al-uluhiyah fi ad-du'a kena ada dalam doa tu. Doa ni ibadat. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa ni adalah otak ibadat. Benda mulia. Wajib kita mengesakan Allah dalam berdoa, bertawakal dan mengharapkan perkara yang hanya Allah sahaja berkuasa. Tengok. Berkuasa memberinya. Hanya Allah saja berkuasa untuk memberinya. Mana doa, tawakal, harap semua pada Allah Ta'ala. Tak boleh. Bertawakal dan bergantung harap kepada makhluk. Saya ni ustaz, saya ni hidup bergantung ubat ni ustaz. Na'udzubillah min zalik. Kau mengucap dua kalimah syahadah. jangan Ha, tak? Ha, kita hidup bergantung dengan Allah Ta'ala hidup bergantung dengan Allah Ta'ala, dia macam nyawa manusia lah, doktor dia estimate je boleh so ubat ni kita letakkan kepada pesakit yang sedang koma, kita bagi jantung dia boleh bergerak, so estimated hanya 48 hours kan, lebih kurang dalam 2 hari lepas tu apa lakukan lalu kata? lepas tu kita serah pada Allah Ta'ala betul kata dia, Ini doktor dah 6 hari ni apa cerita, memang saya pun kata kita serah pada Allah Ta'ala kan? Kita tak boleh bergantung pada ubat ni Ubat ni ikhtiar dengan usaha saja so, Itu yang silap kadang-kadang Oh kita bergantung kepada kerajaan Tak ada kerajaan ni kita susah hidup kita mak Maka berterima kasih kita pada kerajaan Yang tambah kita beri benda dia Nampak tak? Oh bukan main lagi Mana bukan main lagi Tanya dia balik, kalau tak ada kerajaan, susah kita. La ilaha Ha, orang asli dia dulu dulu kita dapat bantuan kerajaan lah. Dia kalau dapat bantuan pasti nak belah raya. <laughs> Elok dia hidup. Makan potai makan jerih. <laughs> kan? Ada satu orang cerita dia kata, sebab apa orang asli susah dapat penyakit? <laughs> kan? Padahal dia makan beruk pun kan? siapa <laughs> katanya kata dia kan. Tahu lah saya dengar, saya dengar lah orang cerita lah. Orang jauh ubat dia, kaki jauh ubat dia. Dia tetap hari refleks kaki dia, tapak kaki dia. Macam cara reflect dia Dia tak pakai slipper, tak pakai kasut Dia pijak segala yang dia Batu ke tanah licin ke batu licin Batu kasar semua dia pijak <messiz stay tugas> Tak Lepas tu dekat kampung Wasti Rasanya ada kat klinik kan Klinik tu ada lah Kita ram nak orang Wasti Masuk klinik ni klinik ambil ubat so, <messiz stay in the world> Macam tu tak ada Dia kata kan Allah SWT alam Nak cerita balik Pasal Tauhid adalah. Pergantungan manusia sebenarnya kepada Allah Memanglah si asli itu bukan tauhid pun Nak ceritanya kita tengok kehidupan dia orang Orang gila Orang gila makan sampah Makan tak apa-apa Helok hidup tak ada sakit perut pun tak Betul Kita makan sikit sambal lobeh dah Perak keluar darah Nampak Makan lebih sikit benda berangin Berangin dia Orang gila relax tak apa-apa <tuk> tangan, nak cerita je bukan apa Sebab tadi Gantung pada Allah Ta'ala -ta Allahu Akbar tuan, tuan ya? Baik Jadi doa kita kepada Allah Tawakal kepada Allah Mengharap pada Allah Apa dalilnya Wala <tuk> tad'u min dunillahi Ma la yanfa'uka Wa la Fa in fa'alta fa innaka Izan minal zalimin Yunus 106. Dan janganlah kamu menyeru meminta, maknanya. meminta terterdoalah selain daripada Allah apa-apa yang tidak beri manfaat dan beri mudarat kepada kamu. Selain daripada Allah tak boleh beri manfaat, tak boleh beri mudarat. Jika kamu buat demikian kamu termasuk ke dalam golongan orang-orang zalim. Maknanya orang yang buat syirik. Ma'yan Minta sesuatu kepada makhluk, murahkan rezeki aku, jadi aku kaya, syirik. Ha. Minta sesuatu kepada makhluk tu tolong bagi mudarat ke orang tu syirik lepas tu gunakan kuasa jin, Setan, khadam, dukun, pawang dia tak ada boleh beri manfaat tak boleh beri mudarat. Zaman sekarang ni trend kan, orang hilang barang tanya ustaz. Assalamualaikum ustaz, ustaz ni orang ustaz, ulama, tok guru, mungkin dapat tengok-nengok kan. Ni tengokkan apa mak cik? Barang kemas hilang kat rumah. Lah, itu senang. sini cara cik. Ha, macam mana ustaz? Saya tengah pengampang kertas ni. Mana bayar polis terdekat pergi repot balai polis. <laughs> <Senang. laughs> Sebab boleh tengok-tengok tu. Tew, yang dengar gompak tu. Bapa ni ada orang di hilang barang kemas dalam rumah dia 60 uh, 60 ribu. Dia katalah lebih kurang 60 ribu nilai dia banyak tu. Sebab dia ni mak jan, mak jan ni mak janda lah ni. Lah saya sediam saya, saya tak reti kak sorilah kak saya ni boleh ngajar-ngajar ilmu -ngajar, agama ni tengok tak reti saya bukan bomoh lah cakap dia, dia baru kahwin dengan mamat Pakistan. Jadi ya kalau yang tahu barang kemas tu hanya suami saya lah. memang dia lah ambil. Jadi sekarang nak susah tengok ke? Nak susah doa ke apa? Kita tak tahu cerita. Ha ini tu cerita dia. Ha ini. Dah kata juga banyak lagi orang Melayu kau cari Pakistan. Aduh, hai kadang-kadang. Anak murid juga tu kan nak mengaji macam tu. Apa apa nak kata si anak kan. 60 ribu orang kemah banyak tu kan. Dia pun rajin bayar zakat tu kan. Apa sikit Ustaz, ni zakat tahunan saya untuk tahfiz Ustaz, Alhamdulillah kan. Bila dah 60 ribu tu ni orang kemas hilang, inna lillah wa inna ilahi raja'un. Lepas tu masa saya belajar dua syifat, saya ingat dua syifat kata apa tau. Jangan dituduh toy toyol tu. Apa sikit toyol, sikit toyol tu. Toyol kepala hijau ini salahkan. Cuba salahkan toyol kepala hitam. Kami ingat apa toyol kepala hitam? Rupanya orang lah tu. Toyol kepala hitam. Barang hilang ni jangan toyol dulu. Kan? Jangan toyol dulu. Cari orang dulu. Itu ha, betul. Sebab tu, trend darul sipak sekarang Kak bangi senang je. Bila orang mengadu, saya kena borang kan. Betul, handphone hilang, dia jawab senang je. Pergi balai polis, repot. Kan borang orang sakit tu kan. Apa masalah tu kan. Betul lah tuan-tuan. Ha ini dia. Baik. Jumpa bomo, bomo tengok tak boleh tuan-tuan. So yang berkuasa Allah Taala aje. Maka orang tanya ustaz, ajarlah kami apa alternatif tu last hajat doa. Ambil ilmu ni tuan-tuan, ni doa ni. Pukul 3 pagi bangun sembahyang hajat dulu. Tapi syarat nak beruduk, wuduk mesti sempurna dengan sunat, -sunat sekali. Solat sunat hajat dua rakaat pukul 3 pagi lepas solat bacalah ayat 31 surah Ar-Ra'du. Ha itu je. Tapi kena baca 31 kali. <laughs> surah Ar-Ra'du ayat 31 cukup. Bukan satu surah tu. Ayat satu tu lebih kurang lima baris tu. Dia surah yang ke-13 dalam Quran, surah guru nama dia. 30 ayat 31 tu baca 31 kali. Setiap kali baca dia doa. Ya Allah Tuhanku beri petunjuk. apa saya minta lah petunjuk. Orang naya kita tak bayar hutang ke. Ataupun tadi kan curi barang ambil barang. Lepas baca lagi ayat tu kali kedua. Lepas tu doa lagi. Jumlah bacaan ayat 31. Jumlah doa pun 31. Insya Allah. Usaha dan ikhtiar. Insya Allah. Tuan-tuan. Itu -tuan. sikit-sikit bagi dia. Kalau bagi lebih lebih kan. Lu sebenarnya bagi satu tempat. Dia kata kan. Ustaz ada macam susu, -susu khurafat syirik. Ha, itu tu malas tu. Itu diam sudah. <laughs> Iman Allah lagi wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin al-maidah ayat yang ke-23. Dan kepada Allah hendaklah kamu bertawakal. Nampak? Itu perintah tu wajib. Sekira jika kamu orang-orang yang mukmin. Kalau kamu orang beriman, maka wajiblah kamu itu menyerahkan urusan kamu kepada Allah. Dia ringkas je. Ulama-ulama tasawuf dia ajar kita Macam mana nak tawakal Tawakal ni Macam mana jenazah lah Macam mana mayat diuruskan oleh orang yang hidup kan Itu saja Maknanya cuma beza satu lah Kita ni masih lagi boleh berusaha dan berikhtiar Cuma jenazah tak boleh berusaha dan ikhtiar lah Itu dia beza dia Tapi bila kita berusaha dan berikhtiar Kita tak katakan usaha ikhtiar kita tu Sebab kita dapat Tapi kita akan katakan Allah yang akan beri itu yang sangat special Tapi dia berkaitan dengan akidah tau Dia berkaitan dengan akidah nanya. Sekar Secara praktikalnya macam mana Macam mana nak, nak dipraktikkan uh, tawakal Memang tak boleh Tawakal bukan benda praktik Dia benda kepercayaan Pergantungan kita Kepercayaan kita Akidah kita kepada Allah Ta'ala Tapi usaha ikhtiar kena ada sebab itu dalam uh, surah al-qasas ayat 27 Allah kata wabtari fi ma ataka Allahud daral akhirah kerja-kerja uh, dunia ni pun kena, kena buat juga. Sebab dia kata wala tansa nasibaka dunia wa ahsin kama asna ilaik. Kena cari juga bahagian kat dunia. Cari apa yang Allah siapkan kat akhirat satu. Kedua cari apa yang Allah siapkan kat dunia. Dua. Jangan uh, buat baik sebagaimana Allah buat baik kepada kamu. Artinya apa? Kita ni kalau nak tawakal pertama sekali akhirat jangan lupa. <tuh> Salah kalau orang buat kerja dunia tapi tawakal. Salah juga. Saya ni ustaz memang kerja siang malam-siang malam. Semayang, semayang tak sempat. Tawakal pada Allah Ta'ala. Tak ready. Dia ibadat yang wajib dia buat. Kerja-kerja yang disuruh oleh Allah. Cari apa ni, kurnian Allah kat dunia. Pun dia buat cari rezeki. Cari juga. Buat baik pada orang dia buat. Sebab Allah buat baik pada dia. Maka situlah namanya tawakal kena ada. Sebab kita usaha ikhtiar ni hanya sebab kerana Allah suruh je. Tapi Allah suruh kita bertawakal Pasal kisah ni kisah perang Lepas tu bila mana perang Semasa perang apa ni Perang badar Bayangkan dan tuan orang Islam kan ramai Tiga satu tiga je Itu paling ramai lah kalau ramai Eh sorry itu paling minima Maksima tiga satu sembilan tu je nak lawan dengan seribu Man tak boleh Sebab Nabi nak kumpul ke ramai tak boleh itu je yang ada Memanglah sana ramai nak pergi Tapi ramai yang patah balik Ramai yang keluar jemaah tu masalah tu. Tapi jemaah tidak akan tergugat kalau ramai yang hebat-hebat keluar pun. Mak ingat saya cerita pada bulan lepas kan. Khalid Awalid pasal tu diturunkan fitnah dia kata oh, ada Khalid Awalid kita akan menang. Ada Khalid Sahabat kita menang tak. Yang beri kemenangan siapa? Allah. Kena ada ni akidah. Ha, tak sempat buat usrah kita usrah malam ni. Kita bagi sentikan terbiar ya, Saya bukan nak kata orang tidak oh, Kita kalau tak bergabung dengan Dr. Mahdi Ustaz macam mana kau eh, Siapa dia dia Tuhan ke Tuan-tuan akidah tuan-tuan ni Akidah ni Dia lagi kita Allahu Akbar ha, ini, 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 ini saya, saya ajar benda gitulah Kalau saya ajar masalah Saya jawab bantuan besok Itu saja akidah Sangat penting tapi kita sebab kita buang akidah ni Politik buang akidah Ekonomi buang akidah Masyarakat buang akidah EUB. Ini silap Akidah kena ada Dia jadi asas Dia paksi Foundation kata orang banjar nah, Rasulullah gitu lah boleh Ayuh kita berjihad Allahu Akbar menang Ada kali bila ramai kalah pula Perang Hunan ke ramai kalah Usaha dulu Waktu baru tawakal Ha itu dia. Orang oh, kata oh penjuru boleh menang kau Ustaz. Nak macam mana? Islam tu dia ada dia punya kemuliaan dia. Jangan sebab kena kita beri laluan pada orang-orang yang tak nak beri Islam ni kita kita mengalah. Jangan kita i, bawa Islam. So macam mana Ustaz? Macam mana Allah Taala tentukan nanti. Usaha kena buat, ikhtiar kena buat, doa kena ada. Nampak? Last sekali mengharap pada Allah Ta'ala kan. Ini mengharap ni lah tadi masuk tadi bab. Apa dia? Tadi doa kan. Ayat doa dah baca. Ayat tawakal dah baca. Harap ni nak harap. Harap dalam hati kita. Ini pun betul, betul cakap benda hati. Iktiqad Innal ladhina amanu. Wallazina hajaru wajahadu fi sabilillahi ula'ika yarjuna rahmatullah. Al-Baqarah 218. Sesungguhnya orang-orang yang beriman. Berhijrah dan berjihad pada jalan Allah. Tengok di Mekah ni. Orang tu beriman dah. Dia sanggup berhijrah dan itulah jihad juga. Mengorbankan harta benda dan juga nyawa kerana Allah Taala di jalan Allah. Allah kata apa? Mereka itulah orang yang mengharapkan rahmat Allah. Siapa boleh beri kasih sayang? Beri belas kasihan Allah Taala je. Siapa nak mengharapkannya? Orang beriman. Orang tak beriman tak mengharap rahmat Allah. Diharapkan kasih sayang manusia. Sebab tu kalau orang tak beriman, dia sanggup Bodik manusia tau. Lah. Dia sanggup mengampu manusia sebab dia harap pada manusia. Tapi kalau orang beriman, dia akan mengampu Allah Ta'ala. Dia akan meng mengesakan Allah. Dia akan menyanjungi Allah. Walaupun pada saat itu manusia tak suka nak macam mana. Itu Nabi kata, Manil tamasa ridallahi bisahkatin nasi kafallahu mu'natah. Wa man iltamasa ridan nasi apa dia wakkalallahu ilaihi Kalaulah orang cari redha Allah tapi manusia benci. Allah kata aku, kata Nabi Allah cukupkan keperluan hidup dia. Jangan ya, bimbang. Tapi siapa, siapa cari redha manusia masa Allah marah ataupun dalam perkara yang Allah benci Allah serahkan manusia itu kepada manusia. Nah, itu yang akhirnya dia rasa hidup dia menaruh tangan pada manusia. Ingat tu. Ini Nabi ni. Ini bukan fatwa mana-mana mufti. <laughs> ini bukan pandangan mana-mana ustaz ni. Nabi sebut. Tapi itulah akhir zaman ni kau sebut Inilah Quran ni sunnah kan. Macam-macam dia -macam, label-label kan. Macam mana nak buat Tentang susah lah gitu kan. Ha, Cikulah saja. InsyaAllah dia sambung lagi pada kuliah yang akan datang. akan datang dah. Ramadan kan tak adalah. <laughs> kita tak lah. Ha, cumanya kita sambung lepas Ramadan insyaAllah. Macam biasa tu ada bentang jadah belakang tu Siapa nak bantu kami bantulah Mak Tafiq Di Serdang tentuan baru, baru ni musibah Satu tarikh dengan Muqtama Pas yang kena ribut tu Sekolah kami pun ribut juga Terangkat bumbung masuk air banjir Alhamdulillah banjir kawasan rendah lah tempat halakah budak-budak Macam Quran tu Tadi orang kotor royong, saya dah kotor royong awal lagi Masa hari, ke kejadian tu Bukan hari kejadian, besok hari kejadian tu Bomba datang bawa blower, dia malam kena Dia petang lepas asar sampai ke maghrib buat blower bagi dia kering tu tapi air punya bomba-bomba -bom kata ni air najis kena sama tu sama mana suci lah bukan sama macam sama najis bukan lazah tu kan so besok tu saya pun cuci lah untuk kali pertama tu untuk ibu bapa datang pula hari berikutnya hari ni pun ada juga dan kata mudir dia kata 13 ribu dia punya kos nak membaiki semua tapi tak apa tuan-tuan tuan-tuan mana-mana boleh bantu bantulah insyaAllah mudah-mudahan bantuan tuan-tuan puan-puan sekalian kami tetap berdoa mudah-mudahan panjang umur Murah rezeki jazakumullah khairul jazak. Tanggung malis kita dengan doa dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم أرنا الحق حقاً وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلاً وارزقنا اجتنابه، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن تستغفرك وأتوب إليك وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته